người ta dài nè. Giờ đi người ta dài nè. Ừ. Ủa, lên đây. Khi à. Ok rồi. Này à thế kìa. Chi sikit ikut ni. Kiri sikit. Ah, itu macam. Oi, mai. Wow. Kecil weh Allah. Allah. Too easy ada. Oh, tak sini. Hei, mana? Good. Siap macam kena wak kong ni. Rumah ada tu pergi nak pay. Telur di situ apa? Telur. Okey. Hei, good. Okey. Eh, lama ke datang? Datang tu. Jaga go, jaga go. Oh. Mana tu pun? Ha, tu ah. Masuk video ke tak ni? Masuk. Sikit. Dua ni yo. Ada dia ikut aku tadi. Oh, tak berat, tak perah. Alamak. Okey. Okay. Ini tu, tu, tu. Kam. Kan ni lalu juga dia dah lepas ni ha. Okey ngam. Lawalah. Banyak-banyak dek. Teruskan. Tu ikut cikgu ni. Follow the leader. Oh, hati tayar ni mau beli pun. Tunggu balik sana. Mana? Tunggu balik tadi. Harapin? Ha. Ready?
Mazat rapat sikit. Kan yang tray ni dia panggil. Oh saya dah. Okay.